pergi balik sendiri. It's okay. Saya nak bawa awak pergi satu tempat special untuk dinner. Dinner? Tapi ada ada makan, ada kenyang. Saya tak boleh makan dah. Nanti kalau tidak, saya muntah. Ni. Kenapa awak makan banyak sangat tadi? Tak apa. Nanti awak tengok menu kita untuk dinner, mesti lapar balik. Okey. Hah? Depan Daddy, depan semua orang, okay, kau belagak macam kau baik. Hah? Kau bagus. Kau lah perfect. Hah? Tapi sebenarnya... Kak, apa kau? Huh? Sakit kak? Akak cakap... Nyamak! Kak! Apa kak ni? Ayah, Sam janji suatu hari nanti Sam akan kembalikan balik kegemilangan ayah suatu ketika dulu. Cantik. Awak ni memang berbakat lah kan? Saya percaya suatu hari nanti awak akan jadi fashion designer yang terkenal. InsyaAllah. Amin. Okay. Good.